Sebelum kita mulakan, marilah kita subscribe, like and share agar kita dapat berbagi manfaat kepada orang lain. Kesyahidan Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu an. Sebelum memeluk Islam, Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu an ialah seorang pemuda yang dibesarkan dengan penuh kemewahan dan kemanjaan. Beliau ialah salah seorang daripada kalangan pemuda yang kaya. Ayahnya akan memakaikan beliau pakaian yang dibeli dengan harga sehingga 200 dirham. Beliau seorang yang masih muda dan dibesarkan dalam keadaan penuh kasih sayang dan kemewahan. Beliau telah memeluk Islam secara sembunyi tanpa pengetahuan keluarganya pada zaman permulaan Islam lagi. Ada orang menyampaikan berita tentang keislamannya kepada keluarganya. Mereka telah mengikat dan mengurungnya. Setelah beberapa hari berlalu, beliau mendapat peluang melarikan diri secara sembunyi. Beliau telah menyertai para sahabat radhiyallahu an yang berhijrah ke Habsyah. Sepulangnya dari sana, beliau telah berhijrah pula ke Madinah dan telah mula hidup secara zuhud dan seberkekurangan. Pada suatu hari, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk, Sayyidina Mus'ab radhiyallahu an yang hidup dalam kesempitan telah lalu di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Beliau hanya memakai selai kain yang telah koyak di beberapa bahagian. Salah satu bahagian yang koyak itu telah ditampung dengan kulit kerana ketidakcukupan kain. Dalam pada itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan keadaan beliau pada suatu masa dahulu serta keadaan beliau pada masa itu sehingga mata baginda sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan air mata. Dalam peperangan Uhud, bendera orang Muhajirin dipegang oleh beliau. Apabila orang Islam bertempiaran lari dalam kebingungan, beliau masih tetap teguh berdiri. Seorang kafir telah menghampirinya lalu memotong tangannya dengan pedang supaya bendera itu jatuh untuk menandakan kekalahan yang nyata bagi orang Islam. Beliau segera menyambar bendera itu dengan tangannya yang satu lagi. Musuh itu turut memotong tangannya yang sebelah lagi itu. Beliau telah merapatkan dua lengannya ke dada dan telah menahan bendera itu supaya tidak jatuh. Musuh itu memanahnya sehingga menyebabkan beliau gugur syahid. Selagi hayat dikandung badan, beliau tidak membiarkan bendera itu jatuh. Selepas kesyahidannya, barulah bendera itu jatuh tetapi terus diangkat oleh seorang sahabat yang lain. Apabila tiba saat pengkebumiannya, beliau hanya mempunyai sehelai kain kecil yang tidak cukup untuk menutupi keseluruhan badannya. Apabila kepalanya ditutup, kakinya akan terdedah dan apabila kakinya ditutup, kepalanya pula akan terdedah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tutuplah kepalanya dengan kain itu dan tutuplah kakinya dengan daun-daun izkir." Keterangan daripada kisah ini adalah inilah pengakhiran kehidupan seorang yang telah dibesarkan dengan penuh manja dan mewah. Beliau pernah memakai pakaian yang berharga 200 dirham tetapi pada hari pengkafanannya, beliau hanya memiliki sehelai kain yang tidak pun cukup untuk menutupi seluruh badannya. Begitu sekali kesungguhan beliau. Semasa beliau hidup, beliau tidak membenarkan bendera itu jatuh ke bumi. Sungguh pun kedua-dua belah kakinya telah dipotong, namun beliau masih tidak melepaskan bendera itu. Beliau ialah seorang yang dibesarkan dengan penuh kemewahan. Namun demikian, iman dalam hati para sahabat radhiyallahu an begitu utuh sehingga menyebabkan mereka meninggalkan segala-galanya. Wang ringgit, kebihatan dan semuanya ditolak demi untuk menyempurnakan tuntutan iman. Kisah ini dipetik di dalam kitab Kisah Para Sahabat karya Syekhul Hadis Hazrat Maulana Muhammad Zakaria Al-Kandalawi.